Murid, sekarang baca apa yang cikgu tulis di papan hitam. Ya? Baca seorang demi seorang, mulai daripada Nordin bin Hanafi. Ha, baca, Nordin. Cikgu suka main bola. Hari-hari cikgu main bola. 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 Cikgu suka main bola. Hari-hari cikgu tidur. Cikgu sudah tidur. Mari kita main. Selamat pagi. Murid-murid semua boleh duduk. Cikgu. Cikgu Sahari. Cikgu. Cikgu. Hai, aku suruh baca apa kamu bila. Selamat pagi, cikgu. Ya, selamat pagi. Cikgu boleh datang ke pejabat saya sekarang juga. Hai, cikgu. Kenapa kau tak kasih tahu cikgu besar datang, ha?